Assalamualaikum, kembali pada channel saya Sepedaku. Kali ini bukan pasal basikal ya. So kita pagi-pagi dah cari breakfast. Ni kita randomly stop lah. Kita tak follow macam ikut favorite place ke apa ke. So we saw this stall. Kita nasi dagang dia. This is authentic. Dia pasal dia ada dia punya sayur-sayur tu semua kan. So tak, macam dia datang dengan separate kuah. So this is actually the real way to eat nasi dagang. So this one is tengok nasi lemak dengan ikan tungkul dengan sambal. Only so, in Terengganu. Only in Terengganu ya. So dia datang dengan kuah. Lepas tu my another son is having nasi dagang dengan ayam goreng. This is laksam kan. Sama lah, very nice. Buka ni. Amin ni bawa ni Amin. Amin lah. Oh, sedap ah. Memang sedap. Taste dia tak macam overpowering kan eh? But I think this is the local taste because I see a lot of local people makan sini. So ya, saya rasa memang puas hati lah dengan rasa dia semua. Very nice. Nama kedai ini Imah di Hiliran dekat dengan Kampung Losong. Jadi lepas sarapan tadi nasi dagang, so sekarang kita cari manisan lah. Ni kedai Akok Nganan, warisan Losong, dekat Kampung Losong ni. So tu wife saya sedang bungkus lah. So kita mari kita tengok. So kita semua pergi tempat-tempat random eh. Lain sikit daripada yang Kelantan ni. Ni Akok Terengganu lah, dia besar sikit. Dan dia kalau macam Kelantan ni dia kecut lagi. Ni macam more tu bahulu lah. Oh, ini dah macam muffin. Oh, this like muffin. It's Akok muffin tu. Yeah. Cantik eh jambatan ni. Yang ni pula di Pulau Duyung, Marina and Resort. So kami duduk sini semalam lah. Boleh katakan okey lah tempat ni, memuaskan lah. Okay, dah sampai ke Jeti Merang. Dulu sebelum 2016 jeti ni masih jeti kayu lagi. So sekarang dah memang cantik lah. Memang cantik sangat. Tempat macam lobby untuk turun-turunkan barang. So last time it should have switched. Yeah. So, kita akan ke Taras. Okay, for the boat transfer, kalau you pakai the resort punya boat, it's going to cost you a lot. It's actually RM235 return. If you use the boat yang dekat ada dekat di jetty, for adult is RM160 return, and for kids RM100 return lah. You have to ask for some discount lah, which is quite saving. So and then they send you same jetty and then the transport will come and pick you up. So we are lucky lah because the person inform us about this lah kan. And then kalau you pakai ferry pula lambat, at least it will take you 1.5 hours. So kita dah sampai lah dekat resort Taras ni. So now we are going to our suite lah.
So everything, the welcoming is very nice. Hanya mungkin dia punya transport from the jetty tu ada kurang sikit lah. 4 or 5 star macam ni lah kan, resort je ni. So very nice. Dia punya terrace dia cantik lah. Gym. Yes. Yoga room. The yoga is very famous here. This one is a KFC. Two eight two, right? Yeah, 282. Okay. Yep. Yeah, easier. Okay. Nice. Wow, this is so nice. Wow, check it out. The view. Ada kita our own coffee machine. This is marvelous. Happy? Sekian, terima kasih kerana menyaksikan vlog saya dan saya harap anda akan subscribe kepada channel saya Sepedaku. Kalau tak keberatan lah. Okay. Jumpa lagi dan Assalamualaikum.